Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Lance Corporal Pertahanan Awam Ahmad Syahir Arsyad dan rakan penyampai saya Prefek Pertahanan Awam Nurul Khadijah Ramli dalam kapsul APM edisi 24 Julai 2024. Antara yang menarik dalam kapsul APM minggu ini, lawatan peningkatan kualiti penyampaian perkhidmatan yang berintegriti dan lawatan kerja rasmi yang amat setia Datuk Ketua Pusruwijaya APM ke PDPA Sandakan. Pada 18 Julai yang lalu, telah diadakan mesyuarat jawatankuasa induk Majlis Istiadat Pentaulihan Kursi SPA Peringkat Kebangsaan kali ke-15 yang telah dipenguruskan oleh Yang Berbahagia Prof. Dr. Shahrudin bin Mahzan alias Muhammad Zain, Komander Kursi Siswa-Siswi Pertahanan Awam Kursi SPA Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM bertempat di bilik jemaah perpustakaan UTHM Batu Pahat, Johor. Tujuan utama mesyuarat tersebut diadakan adalah untuk perbincangan mengenai gerak kerja pihak UTHM bersama APM berkenaan persiapan Majlis Istiadat Pentaulihan Kursi SPA Peringkat Kebangsaan kali ke-15 yang akan berlangsung pada bulan Ogos 2024. Mesyuarat tersebut telah dihadiri oleh Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Uzaimi bin Rauf, Timbalan Pengarah Pengurusan Angkatan dan Kewangan APM Negeri Johor, Major Pertahanan Awam Widana Kusuma binti Muhammad Jaya, Penolong Pengarah Cawangan Pasukan Sokongan Bahagian Pengurusan Angkatan IPPA serta Pegawai APM dari Ibu Pejabat Pertahanan Awam APM Negeri Johor dan Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Selatan Pulau Pas. Pada 16 hingga 18 Julai yang lalu, telah diadakan lawatan peningkatan kualiti penyampaian perkhidmatan yang berintegriti bertempat di Negeri Kedah melibatkan Pejabat Daerah Pertahanan Awam PDPA Yan dan PDPA Pendang serta PDPA Manjung di Negeri Perak. Objektif lawatan ini adalah bertujuan untuk menilai pengurusan waktu bekerja yang berintegriti, pengurusan kaunter yang berkualiti dan peka pelanggan, penyampaian perkhidmatan yang berbaksikan rakyat citizen-centric serta tahap pematuhan terhadap peraturan dan pegeliling yang sedang berkuat kuasa. Penilaian tersebut adalah selaras dengan hasrat kerajaan untuk memastikan perkhidmatan awam terus berfungsi sebagai tunjang kestabilan dan kesejahteraan negara. Antara pegawai yang hadir ke lawatan tersebut adalah Yang Setia Kenal Bersekutu Pertahanan Awam Wan Fadilah binti Wan Jamaluddin, Ketua Unit Integriti APM, dan Lieutenant Kenal Pertahanan Awam Wan Abdul Rahim bin Wan Sulaiman, Ketua Cawangan Pengurusan Tata Tertib Bahagian Pengurusan Angkatan Ibu Pejabat Pertahanan Awam. Yang Amat Setia Timbalan Pesuruhjaya Bersekutu Pertahanan Awam Dato' Ismail bin Muhammad Zawawi, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pengurusan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke Pejabat Unit Pertahanan Awam Pulau Tioman, Pahang pada 19 Julai yang lalu. Lawatan ini adalah bertujuan untuk menyantuni pegawai dan anggota APM di lapangan serta membuat tinjauan terhadap fasiliti pejabat selain mendengar taklimat pengoperasian dan penugasan APM di daerah Pulau Tioman. Dalam lawatan tersebut, turut diadakan sesi taklimat kesiapsiagaan menghadapi bencana APM Negeri Pahang yang telah disampaikan oleh Major Pertahanan Awam Muhammad Zairus Nizam bin Muhammad Tarmizi, Timbalan Pengarah APM Negeri Pahang. Sempena lawatan kerja rasmi Setiausaha Bahagian Pembangunan Jabatan Perdana Menteri, turut hadir Encik Muhammad Faiz Aiman bin Muhammad Yusof, Ketua Cawangan Pembangunan Bahagian Kewangan Perolehan dan Pembangunan Ibu Pejabat Pertahanan Awam Lieutenant Pertahanan Awam Muhammad Izam bin Ismail, Pegawai Pertahanan Awam Daerah Rompin serta wakil-wakil pegawai dari Bahagian Pembangunan Jabatan Perdana Menteri. Yang Amat Setia Dato' Aminur Rahim bin Muhammad, Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke Pejabat Daerah Pertahanan Awam PDPA Sandakan Sabah pada 21 Julai yang lalu. Dalam lawatan kerja tersebut, Yang Amat Setia Dato' telah menyantuni petugas di lapangan serta membuat tinjauan terhadap fasiliti pejabat selain mendengar taklimat pengoperasian dan penugasan APM Daerah Sandakan. Turut hadir ke lawatan tersebut adalah Yang Setia Penolong Pesuruhjaya Pertahanan Awam Muhammad Yusof bin Samad, Pengarah APM Negeri Sabah bersama Kapten Pertahanan Awam Sulaiman bin Salama, Pegawai Pertahanan Awam Daerah PPA di Sandakan. Pada hari yang sama, Yang Amat Setia Datuk turut berkesempatan menghadiri taklimat kejadian bencana dan laporan kewangan Negeri Sabah yang disampaikan oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah CPBN kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri Malaysia, bertempat di Livingston Hotel Sandakan Sabah. Taklimat tersebut bertujuan untuk membincangkan kejadian bencana yang telah berlaku serta laporan perbelanjaan kewangan khususnya di Negeri Sabah.
Selain membincangkan tentang hal-hal berbangkit untuk penambahbaikan dalam memastikan Badan Pengurusan Bencana Negeri Sabah sentiasa bersedia apabila berlaku sebarang bencana pada masa akan datang. Sebagai penutup kapsul APM minggu ini, kami tinggalkan anda dengan video sekitar jualan hari gaji bagi bulan Julai 2024 yang telah diadakan di Ibu Pejabat Pertahanan Awam baru-baru ini. Terdapat pelbagai jualan menarik antaranya gerai makanan, minuman, pakaian dan sebagainya. Syabas diucapkan kepada Kelab Kebajikan dan Rekreasi APM Kerap Ibu Pejabat Pertahanan Awam atas penganjuran program tersebut. Hanya yang sahih di kapsul APM. Salam hormat dan Assalamualaikum.